Kalau nak ceramah politik, ceramah saja. Turun main kuda, hang buat ni. Apa otak tak ada. Macam ni orang nak hormat. Tapi perkorban hal dah tak hormat tu. Apa punya bodoh. Turun saya kain hitam. Maklum tak? Saya pergi besar dekat Amal. Oh, kapiak. Kanun kapiak. Semua kapiak hang tu Islam dorang kan. Tak kapiak apa tak jadi.